nak letak kat sini. Ah, okey. Tak bawa je lah. Ah, okey tak? Macam ke bawah sangat je. Kita naikkan sikit lah kejap. Duduk diam! Selamat sejahtera, selamat kembali ke YouTube saya dan juga selamat kembali ke rancangan saya unboxing anda. Ooh! Interesting. Kenapa tu? Tak tahu lah. Ha, okay, ini dia saya nak buat saya punya shopping haul. Faham tak? Kalau korang tengok saya punya IG, saya ada pergi shopping. Yang, okay, sebenarnya saya kan dah lama tak boleh keluar, tak pergi mall semua kan. Sebab vaksin kan kena tunggu 14 hari lepas second dose kan. So hari yang hari tu bola hari ke-15 and hari ke-15 tu memang I terus I mesti gelepa geram lah itu sebab sebab I dah lama tak beli barang, faham tak, beli shopping tu kan. So I ada simpan duit sikit, I macam nak tekad okey hari ke-15 aku nak keluar pergi shopping, aku nak beli semua, taklah semua, beberapa wish list. Wish list saya lah sebab saya dah lama tak keluar shopping. Macam nak air, macam air raya tu tak ada kan. Ada pun sikit-sikit beli online. So kali ni saya ada shopping barang banyak juga sebenarnya. Banyak saya dekat pavilion tu daripada pukul 1, tak ada, pukul 12.30 sampai pukul 8. Sampai pavilion tu ladies and gentlemen, the mall is closing. So, nak tutup? Kita gelabah. Tapi itulah ceritanya. Menarik ke? Tak apalah. Saya saja nak buat shopping haul sebab korang pun cakap buatlah shopping haul, buatlah unboxing, nak tengok juga saya beli apa semua-semua-semua kan. Saya cakap okey juga kan. So saya pun buatlah untuk korang semua. Saya excited sebab tu lah. Banyak juga aku shopping ni. Astaghfirullahalazim. Memang esok makan Maggi lah ceritanya, ya. Yeah. Okey, kita tunjukkan ada beberapa parcel di sini. Okey, ini yang paling besar. Ini H&M. Ini saya beli baju semua. Tak apa, ni kita unboxing lah nanti ya. Kita letak belakang lah, okey kan. Lepas tu kita ada depan machine. Oh, cocok. Dengan satu lagi YSL Yves Saint Laurent. Macam tu lah rebutnya. Kita tak tahulah orang KL, orang Melaka nak sebut sana. Kita letak-letak je dulu, tak apalah. Kita ada Balenciaga. Nanti saya unboxing. Jatuh pula, jatuh. Kita ada Celine. Kita letak juga kat sini. Dr. Martin. Dan juga India. Kita ada Prada. I tak buka lagi. I try pun dekat kedai tu je. And I nak buka dengan korang lah. Okay tak? Okay je kan. Shopping kan. I saja nak buat unboxing I tak ada niat lain ke apa kan. Korang jangan fikir macam-macam. Okay, kita mulakan dengan dengan mesin dulu lah. Okay, mesin ni I tengok, I masih, bila I tengok ni je, I akan teringat I punya kisah AirPod hilang tu. Korang tahu kan I punya AirPods yang earphone tu hilang secara tiba-tiba. I tak tahu, ceritanya memang hilang. Baru I last hari tu guna hari Rabu, I ingat lagi hari Rabu. Lepas tu I pakai and then esok ke, lepas tu lah I tak pakai, dia tiba-tiba hilang. Lepas tu I cari bawah katil, poket-poket seluar, dekat semua buat kereta, bawah katil, I dah kupunggah katil dah sampai ke bawah. Kelvin punya perut, Kelvin punya kucing punya tempat berak, dalam vacuum tak ada. I macam pelik, tak tahu mana pergi, tak tahu. So I macam sedih lah, macam sedih. Habis sedih lah, seriously sebenarnya sedih sebab AirPod, AirPod Pro tu I beli dengan first gaji I daripada YouTube. So macam, and then dekat AirPod tu I engrave, I tulis nama Asfahiri, I order daripada Apple. Apple tu pula dari Singapore. Kalau kita order pada Apple, kita boleh tulis nama engrave tau. So I tulis Asfahiri. Lepas tu hilang, so I macam sedih sebab tak jumpa. Jadi untuk kat mesin ni, kita ada AirPod Pro yang baru. Yang ni Fatih, Cikgu Fatih, korang kenal? Cikgu Fatih, ada my friend lah, my best friend. Dia belanja sebab dia kata ni hadiah belated birthday. Birthday aku lah satu.
Tapi dia kata sebab dia tak beli apa-apa, sebab I belikan dia hadiah birthday, so dia rasa bersalah. So dia pun kata, kau hilang airport kan hari tu? Ha, jom kita pergi machine beli airport. Saya macam sumpah lah, tak payahlah, mahal kot semua kan. Lepas tu dia kata, tak apa, jom. Sebab kau buat, kau jadi kawan yang baik untuk aku. Kita macam sweet sikit kan, macam biasa lah. Lepas tu macam terharulah, terima kasih Fatih ni. Shout out kepada Fatih, cikgu matematik at mat. Yang ajar campak pensel tu. Ha, ini dia guys. 2 tambah 2 berapa? Salah. Ha, macam itulah. Okay, yang ni mesin yang satu lagi ni. Yang ni I beli sendiri. Yang ni I beli AirTag. Nampak tak? Ni I beli AirTag. AirTag ni yang kalau hilang dia bunyi macam tu, dia boleh track lah dekat mana kan. So I beli sebab I nak letak dekat airport, supaya hilang aku boleh cari. Ha. Hujan? Tak apalah. Okay, 2 mesin dah. Okay, next kita unboxing. Oh, Mak Kau Lembu. YSL Beauty. Yang ni beauty punya lah. Okay, mana kita. Sayang lah nak koyak kan. Kalau beli-beli macam ni, aku rasa sayang gila nak koyak. Nampak tak, dia punya packaging cantik. Tak apalah, kita koyak je lah. Haa, ini dia. Mana? Oh, ini dia. Tadaa, I beli perfume. Kita buka. I nak tunjuk aku orang something. Kita buka dulu. Ya kan, kalau korang beli yang beauty ke ataupun brand macam ni, korang akan dapat banyak free gift tau. Itu yang best tau. Free gift dia, I dapat perfume lagi. Dan juga perfume. Ada 2 perfume. Tapi ni yang kecil punya lah. Dengan I dapat, ada, what's this? Moisturizer. YSL punya moisturizer. Moisturizer. I don't know. Okay, kita tak perfume lah. Yang ni I beli perfume lagi. Ya, yeah, I memang perfume collector. Sebab I sangat suka perfume. Ah, ini dia I punya perfume tu. Tada. Kenapa dia tak nak fokus lah tu. Haa, ini dia cantik kan. I engrave nama I, tak nampak tu bawah tu. Nama tak? M-A-H. Haa, Mah. Haa tu, nampak tak? M-A-H. Kalau korang beli perfume dekat Yves Saint Laurent ni, dia beauty and dia beauty product. Korang boleh engrave tau, boleh tulis nama. So I tulislah nama kat sini. Lelaki, perfume lelaki, barang lelaki boleh engrave 3 huruf je. Kalau perempuan boleh 8. Rasa macam, why? Kenapa? Lepas tu kata, entah. So macam, okay. So I buatlah Mah. Muhammad Asfa Harry Syam lah. Mah. Nama aku siapa? Mah. Balenciaga. Macam tu sebut dia ke? Tak apalah. Dia punya bag kan, best gila keras. Tak apalah. Ini I beli. Tada. Kita ada topi. Ini dia punya dust bag. Topi pun ada dust bag tu, takut sangat. Kita buka. Tada. Ah, ni Balenciaga ni. Kita ada topi. Automatic K-pop idol. Annyeonghaseyo. Ah, tu dia. Annyeonghaseyo. Assalamualaikum. Macam itulah feeling kan. So I beli topi je dekat Balenciaga ni. Apa lain semua resit macam tu je lah dalam kotak ni. Okay, so kita masuk dalam dust bag balik. Tak nak kotor, mampus aku lah. Harga dia pun takut lah. Tak ada Celine. Korang tahu kan, yang Celine ni kan Lisa selalu pakai kan. Okay, yang ni I beli t-shirt dalam ni. Ada resit. Resit dia memang dalam macam ni lah. Letak. And ni dia. Taklah dia punya stiker ni. Stiker dia cantik. Logo Celine. Okay, kita buka. Oh, dia macam ni. Bagi saya buka sekejap. Tangan koyak. Takut. Okay, dah koyak. Takpelah. So, inilah dia. Saya beli t-shirt. Basic t-shirt je. Tada! Celine! Cantik kan? I suka bau baju baru, faham tak? Best gila boleh. So inilah dia kat Celine, I beli t-shirt. I nak beli warna putih. Sebab dia ada warna putih dengan warna hitam. Dia punya apa tu? Classic t-shirt ni. Lepas warna putih tu dia macam jarang sikit. So bila I pakai nampak dalam, saya macam. Okay, the next one, kita ada 3 lagi. Kita ada daripada Prada ni. Okay, kita ambil sini lah besar ni.
Ah ni H&M. Yang dekat H&M ni I memang beli, I top up seluar sebenarnya. I beli satu seluar pendek macam ni. Comel kan? Ah comel je. Satu, dua, tiga. Tiga je kan? Tiga je. Ha. I pun lupa. Ah the next one I beli seluar. Apa nama seluar ni ah? Aku dia kena seluar panjang. Ah dia macam pleated sikit. Yang macam menggerutu menggerigi. Alah dia macam bulat macam situlah. Ah dia punya bonjol-bonjol tu. Yang ni seluar panjang. Sini lah. So I nak beli kali, I beli kali ni satu. Di jenis sini I dah try dah. So memang on teruk. I beli seluar kulit. Okay, I memang cari seluar kulit daripada dulu. Tak ada dulu daripada berapa dah kan. And then seluar kulit ni tak sepanjang tahun ada. Dia ada hujung tahun fall, musim luruh macam tu. Tak silap I, musim luruh dalam bulan bulan 8 ataupun bulan 7 ke belakang. Sebelum masuk winter macam tu lah sebab dia panas kan. So I beli seluar kulit. Lagipun ada sale. So nanti macam biasalah, nanti korang akan nampak I punya OOTD dekat Instagram. Okay, the last one from H&M, I beli denim, sleeveless denim. Macam ni. Nampak tak? Ini kalau I pakai, I boleh pakai lengan panjang ataupun lengan pendek. Luar dia pakai macam ni. So cantik lah juga kan kalau pakai macam ni kan. So itu sahaja daripada H&M. Kita macam nak plastik bag. Plastik bag kita charge 10 sen. Boleh eh? Okay. Okay. Counter kat counter kan. Lepas tu yang, yang lekat tu. Tit. Itu kan. Kadang-kadang saya suka tengok orang pack dekat counter tu. Sebab dia macam laju kan. Macam yang lekat tu. Pip. Haa ini dia. Have a good day. Thank you. Masak. Thank you. I suka macam bila, I suka bila orang yang kerja cashier macam peramah. Saya macam happy. Faham tak? Macam tu lah cerita dia. Okay, the next one, kita ada kasut baru daripada Dr. Martin. Yeah. For your information, my first kasut yang a bit pricey sikit lah adalah Dr. Martin tau. I memang sangat suka kulit Dr. Martin yang boot. I suka pakai boot sebenarnya. And then Dr. Martin punya boot for me is the best lah. Sangat the best. And I ada satu Dr. Martin tu. Sekejap. Okay, ni adalah first Dr. Martin saya. Daripada tahun 2015 sampai sekarang. Dia tahan lagi tau. Cuma hari tu time first PKP. I tertinggal kat hostel. So bila tak pakai dia jadi koyak. So saya macam sedih, saya sedih gila. Ini adalah hadiah daripada my dad. Dia belikan first kasut saya pakai boot. My first boot. So macam sayang lah. Saya ni kalau benda-benda yang macam sensitif tu macam dia macam dramatik sikit. Tapi tak apa. Ini kita ada kasut baru. Tada. Tada. Okay, ini dia. Saya punya boot baru. Tada. Tada. Dia texture dia lain sikit pada yang dulu tu. Dia kulit dia jenis lain sebab yang ni pun yang yang latest one kan. And then I beli ni yang paling yang tinggi lagi tinggi kan tak. Dia tinggi sini kan. Lepas tu dia ada yang coolnya sebab I suka dia ada zip. So macam senang nak masuk. Oh, nampak tak? Senang gila nak masuk. So, I beli kasut baru. My boot baru. Macam ni. Seronok pula. Sekarang, kita dah sampai di item yang terakhir. Oh, yang ni. Okay, yang ni adalah I dah lama aim tau. Ni dah lama dalam I punya wish list. You tahu, korang tahu saya adalah peminat bag. Bag whatsoever, bag apa-apa bag lah. Macam tu, sling bag ke, bag kecil ke. Lagi kecil, bag tu lagi aku suka. Korang pun tahu kan. So, ini adalah one of my wish list bag. So, I dah berjaya kumpul duit shopping, I dapat beli. Tada. Tak ada suara pula. Tada. A Prada. The devil wear Prada. I'm the devil. Okay. Tiring. Okay, mari kita buka. Nervous.
Tapi ini first time I beli sendiri. I'm so proud of myself. Okay, buka. Dah buka ribbon. Sekejap. Sangkut. Oh, ada air lah. Air semalam lupa pula dapat air. Nantilah aku minum. Okay, ini dia. Kita ada receipt di dalam ni. Macam biasa, dia makan ada bagi buku untuk receipt whatsoever. And this is the bag. Alhamdulillah. Dia. Okay. Kotak dia keras. Bau duit aku. Ini dia. The Prada. Okay, ni dalam je tau. Dia macam ni. Okay. Ni dia punya kotak lah. Okay, kotak kita letak bawah sajalah. Relax saja, okay? Okay, this is the bag. Sekejap, buka ribbon dia. Okay, dah buka. Ni dia. Tada. Ni dia. Ni dia. Cantik kan? Cantik gila! Cantik! Kau cakap cantik sekarang! Cantik sekarang! Cantik kan? Tengoklah. So elegant sebab dia all black. So basically ni yang man punya tau, dia ada woman. Kalau woman punya dia macam lekuk sikit tengah ni. So I macam yang I ingat macam nak beli yang woman punya. Tapi bila I pakai macam tak kena pula. So I beli yang man punya. Yang ni Rin Island bag nama dia. Okay, kita pakai macam ni lah. Okay. Yang ni dia ada kat sini. Ini size ni boleh masuk kad tau. Korang nampak je kecil tapi sebenarnya boleh masuk credit card dan bag semua dalam ni. Okay. And this one ni besar dalam dia. Oh. Dia punya kain lembut. Oi, teruk. Okay, yang bestnya lah robot. Yang bestnya dia boleh pakai dalam macam-macam bentuk, faham tak? Okay, you boleh pakai silang macam tu. Tak pun korang, you guys boleh buka macam ni. Buka macam ni and bawa as clutch macam ni je. Macam ni ke macam ni. Okay, yang lagi satu. Yang ni, yang tali dia ni. You boleh pakai as tali pinggang lah. You boleh letak kat sini, pinggang kat sini lah. You boleh letak pinggang kat sini. So nanti dia jadi macam tu. Faham tak? Faham kan? Dia boleh jadi tali pinggang lah, whatever. Macam tu. Finally, one of my wish list. Successfully. Terbaliklah letak. Haa, cantik kan? Harga dia tak payahlah tahu. Tak apalah, tengok beg je lah. Tak payahlah tahu harga. Tak payah. Okay. Cantik kan? Ya Allah, seronoknya. Alhamdulillah, syukur. I kalau nak beli beg. Oh, rambut aku. I kalau nak beli beg, I suka beli beg yang macam dia boleh multitasking. Faham tak? Contoh macam ni kan, boleh bawa sling, lepas tu boleh bawa clutch, boleh bawa kecil ni je. So I suka kalau benda-benda yang boleh menggayakan. Satu bag boleh menggayakan macam-macam look. Macam tu. Okay, so kita masuk dalam bag balik lah. Nanti I pakai and nanti I OTD lah. Okay. Masuk dalam bag je. Jadi itu sajalah kita punya shopping haul. Entahlah. Shopping haul kita. So far ini je lah yang boleh buat masa sekarang. So cukup lah untuk bulan ni lah I rasa. Kita sambung balik bekerja keras lah. Sebab aku dah habis banyak shopping. So kita kena kerja balik untuk top up duit tu balik lah. Ya. Jadi itu saja untuk hari ni. Thank you so much for watching. Jangan lupa like dan jangan lupa subscribe. Nanti kalau I ada beli barang shopping ke banyak-banyak macam ni lagi ke, I buatlah shopping haul lagi untuk korang. Okay? I doakan korang berjaya dan korang dimurahkan rezeki. So that korang boleh tunaikan satu persatu korang punya wish list dalam hidup. InsyaAllah. Thank you so much for watching and thank you.
Thank you for watching guys, and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.